Hai, apa khabar guys? Saya Zack dari Zack Mobile Review. Kali ini saya nak review satu model Samsung A10s. Sebelum kita mulakan, jangan lupa subscribe channel saya. Selepas beberapa hari saya pakai A10s ni, inilah pendapat saya. Mari kita tengok apa yang upgrade dalam A10s ni. Kita tengok design dia. Kalau korang tengok pandangan macam kaca lah. Tepi dia pun buat daripada plastik. Depan bukan buat daripada Gorilla Glass. Belakang dia ada berubah sikit. Dia ada sikit panjang, kurus. Design dia ada lengkungan lah. Curve dekat bahagian empat kaki. Atas bawah nampak nipis lah. Senang untuk pegang. Samsung menggunakan Infinity V Display beresolusi HD Plus 271 PPI. A10s ni support fingerprint, biometric, feature upgrade. Sensor dia tak berapa laju tapi memuaskan. Dia pun support face unlock, time nak buka face ID tu. Atas notch screen dia notification LED yang menarik. Mari kita tengok kamera dia. 1 12 MP, aperture 1.8 dan juga 2 MP depth sensor. Depan selfie kamera 8 MP. Dan ni sampel-sampel gambar yang saya dah ambil. Video pun boleh support sampai Full HD. Kamera depan pun Full HD support. Beralih ke performan dia, menggunakan MediaTek Octa-Core 2.0, RAM 2GB, memori dalamnya 32GB. Walaupun dia 2GB RAM, performan dia tak rasa dia macam 2GB RAM. Saya dah buat testing main Mobile Legends semua PUBG, ni result dia.
like to have a drink with me? Legendary! Bateri dia built-in 4000 mAh, social app, gaming semua boleh tahan satu hari lebih kalau cuma main social. Kalau game lebih kurang 7-8 jam kena charge sekali lah. Tengok YouTube sambil buka Adobe Armor setting, lebih kurang macam tengok wayang lah pakai earphone. Memang puas hati lah. Software dalam A10s ni menggunakan Samsung One UI yang diperbarui daripada Samsung. Function menarik dia pakai fingerprint turut bawah, notification atas tu akan scroll down. Kalau scroll kedua dia akan keluar sepenuhnya. Video saya sampai sini. Kalau korang dah pakai A10s, korang boleh komen apa pendapat korang tentang model ni, dan kalau korang rasa berbaloi, korang pun boleh komen. Tak berbaloi pun nak bagi pendapat pun boleh lah. Jangan lupa subscribe channel saya. Video banyak akan datang. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Bye.